Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Tony Pua tuduh Barisan Nasional korup ibarat lapas talak 3 Kak Siong. Kuala Lumpur, tindakan situs her publicity DAP, Tony Pua yang menggelar Barisan Nasional sebagai parti rasuah tidak ubah seperti melafazkan talak 3 kepada kerajaan yang ditakbir bersama ketika ini. Presiden MCA, Datuk Seri Dr. Wika Siong yang menyelar tindakan itu turut mempersoalkan sama ada yang disuarakan Pua itu memberi isyarat bahawa Pakatan Harapan akan mengkhianati Barisan Nasional. Katanya, ia susulan kenyataan Pua yang juga penasihat dasar situs Her Agung DAP yang turut mengesyorkan PH menang dan mentadbir secara solo pada pilihan raya umum ke-16 nanti. Saya berasa kesal pemimpin seperti Pua menyerang Barisan Nasional sebagai parti korup. Kalau sudah kata parti korup, sudah melafazkan talak 3 umpamanya. Kalau penasihat dasar situs Suha Agong DAP sudah syorkan menjelang PRU 16, PH menang dan memerintah secara solo, apa maksudnya? Bukankah itu bermaksud BN akan dikhianati oleh PH? DAP akan tikam belakang, katanya melalui sidang media yang dibuat naik di Facebook hari ini. Pada majlis makan malam kutipan dana DAP semalam, Pua mencetuskan kontroversi apabila beliau dilaporkan berkata, penyokong PH mesti membuktikan bahawa parti berbilang kaum yang bersih dan tidak rasuah boleh melakukan lebih baik daripada gabungan rasuah seperti BN, UMNO dan Bersatu. Pada masa sama, Kak Siong turut mempersoalkan tindakan DAP yang menerima sokongan BN untuk membentuk kerajaan jika beliau mempunyai keraguan mengenai dakwaan rasuah terpalit pada parti itu. Malah, katanya beberapa pemimpin DAP itu sendiri turut dilantik sebagai menteri di bawah kerajaan perpaduan ini. Kak Siong yang juga bekas menteri pengangkutan berkata, kenyataan keluar dari mulut seseorang yang celupar itu sama sekali tidak menggambarkan semangat kebersamaan dalam kerajaan perpaduan. Sebaliknya, beliau berpesan kepada Pua supaya memandang ke hadapan dan menunjukkan keikhlasan dalam kerjasama dilaksanakan kini. Ini kerana, katanya, Barisan Nasional juga mempunyai maruah meskipun menyokong kerajaan pada hari ini untuk mendapatkan sokongan majoriti selepas pilihan raya yang lalu. Saya pun rasa pelik, ini mulut celupa ke mulut longkang? Kalau kita sudah berkawan, kenapa kita nak memburukkan dia dengan teruk? Sebenarnya, kita dalam satu kerajaan patut bertindak sebagai kerajaan. Sudahlah, move on, terima hakikat. Pemimpin, Perdana Menteri pun suruh move on, katanya.